Dia dah sigi keluar je tu. Kelab bangang bulu ke benda. Cacah. Mungkin diam je lah. Balak dia orang ada kelima. Mak kena bully mak. Headshot. Ni ada dalam eh, dalam eh, dalam eh. Ah, dah mati. Excellent. Ah! Ada lah dalam eh. Demo. Demo. Wih, banyak gila tu orang di claim. Banyak sangat. Free kan claim mau beli kan bagus. Eh sekarang dapat claim mode. Tak shock. Ya. Entah. Asal dia. Oh ni dia ni. Kalau ini. Ai. Dua dia kakak, dua orang dah star. Dan oh berdi. Kakak. Kasih jumpa dia. Lawak kalau perlu tak apa babi. Sampah lah. Nak menang pun. Kasih berkata tu. Bodoh sekali. Mak Elon sekali. Depan. Mati dapat sikit tau ke. Kamu di kau di mana? Tahu tak tahu? Oi, pistol lah. Ti. Mission accomplished. Tak mati siapa ni? Bidur. Bisa apa lagi? Hah? Bisa apa lagi? Lagi ya. Oh, claim mana tak mati ya? Dia tak claim. Oi. Awesome. Oh, pisau lah.
Awesome. Sudah noy. Sudah noy. Apa paradok sama sampah eh? Siapa? Mission accomplished. Siapa? Cakap apa? Ibu. Oi. Saya semua mati. Bot, gua tu bot. Wah, sampai lagi dong comeback. Keluarlah bot. Nak kuning. Pantang. Alah, rata kau jadi join dari tadi. Berapa kali dah? Lagi dua. Dah, berapa kali dah rejoin? Kenapa ni bot? Oh, power bot. Dah betul. Kedah lah keramain. Pening kat balik dia. Pedas gila. Tak punya. Apa suruh makan ramen? Orang ramen jangan makan. Ya. Ramen kau malam tak elok. Ya. Dia dah lah. Dia pedas dia bukan. Tahu pedas dia macam ni. Tahu lain macam lah pedas dia. Memang lain lah pedas dia. Tapi memang pedas lah. Tapi tak tahu lah pedas dia macam ni. Pedas bersamaan kepedasan. Ya, bos. Pedas. Pedas lagi menyelah. Pedas tu, pedas lagi. Waduh. Bos. Betul lah pening ah. Nabe dah. Bos, cepat bos. Capek. Nabe dah. Pakai mili ni, bos. Tak ada weapon ni. Satu lagi. Tak ada weapon ni, bos. Nak petang ah. Biar pakai bila lapar. Tadi makan dah. Macam makan lagi. Ramen. Oh makan Maggi ke apa? Tak nak. Nanti rambut sambut. Bot ni rambut. Bawa balik umrah memang tak ada rambut. Apa? Oh. Tak betul lah. Baru nak tubuh balik je. Coba. Oi. Siapa dia mak? Dia boleh umrah kot. Alhamdulillah. Alhamdulillah boy. Bye. Kau pergi mana dulu? Madinah ke Mekah lu? Mekah. Mekah lu. Mana ni korang? Betul bot. Cool. Betul bot. Cool. Betul bot. Cool. Cool lah. Oh, apa? Kau turun kat mana? Jeddah? Ah, Jeddah. Mekah lu, pergi Mekah lu. Tapi kau turun Jeddah lah. Ha? Yeah. Oh. Jauh kan? Rindu lah, belanja lagi. Kali ni siapa nak belanja? Belanja apa? Pergi sana. Belanja kuat. Jom. Kita ajak game black shot. Oh, nak ikut dulu. Hadiah pertama, menang black shot. Mekah. Mekah eh. Tembak dia. Mission accomplished. Ah, masuk kot. Satu. Ada. Sampai seorang eh. Ada. Ada. Tadi tu. Ah. Dari tadi tu. Mana room ni? Dah jelas. Pening buat. Dah jelas. Full. Dah jelas. Tak bot, dia pegang bot. Oh, tengah berperang bot. Tak bot. Apa ni ni? Bot lah bukan bot. Rambut lah. Nak buat apa kan?
siapa. Tak ada lagi siapa yang fit lah. Rosmah atas sekali bye. Mek seorang 8 orang lain 10 lagi. Dah 8 kan. Power buat kan. Ya tak sengaja tu. Metro. Party. Eh, party apa? Pak mandi party. Apa nama dia tadi? Mana jobot? Apa nama tadi? Jobot. Dia yang kan nama dia nama. Wah, sini bot. Ha? To expect. Dun. Dah. Aku butuh Kamal dia kat ni. Oh, full. Terkabut bot. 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 What the flamingo? Menda full eh? Habarlah. Berapa round? Okay, lagi ni tu lagi. 5 bot lagi. Oh, takut bot. Nanti comeback masuk. Ha? Lagi. Jom kawan, sniper. Janganlah. Lah, jom kawan sniper pun dia kat sini. Ya, DB Umi ya. Bukan adik. Umi. Katakan. Na. Bagi info. Headshot. Bagi info. Aisyah. Mal, aku laju sniper mal. Baik ya, bot. Ada tak ni? Dalam ni ada lagi. Oh, lama dah dalam ni. Allah, respon dia kacau. Awal mati. Tak, dah nak A. Aku bunuh kan? Ada claymore kan depan? Dah nak A depan. Tapi depan, entering dia ada claymore. Depan. Bot, lepas tu bot. Ada satu sekat. Mereka ni, sayang. Itu. Nampak laju tak laju lah. Sekali dua tarik. Dapat 8. Kau nampak lah Kamal? Oi! Kau mana sniper black pakai? Siapa boleh mati? Entah! Saya terkejut kot. Aku nak milih orang tu. Milih orang tu tak ada damage. Bangang game ni. Tapi dia nak. Buat. Dua slot. Tak. You pun dah metro tu. Metro tu pun dah. Kau main lah. Kita latih sniper je. Okay, thank you. Okay, bot. Thank you, bot. Apa, bot? Tentu. Tak apa, bot. Ui. Bot, tak apa, bot. Tak apa, bot. Tak, aku tengah kejar Kamal lo. Alah, Kamal lah kejar. Tak tahu pun tu. Hangi mana? Dia cakap kata. Alah, bot. Kalau top siapa? Eh. Allah. Ayah tak mati. Awesome. Set up boy. Tak ada buat ni. Aku jaga top macam mana? A bomb has been planted. Budak ni. Mission accomplished. Kenapa rasa lama macam ni lama? Ha? Lama rasa lama? Begini aku pun 7 day. Biar lah. Tak, bukan. Kita change ni 7 day. 1 day gila. Eh! Orang cakap orang nak tukar 7 day. Nama apa? Lanja. Pak, aku jaga kau. Nek, anek. Man. Anek. Pak! Pening. Ah, oh, kakak pening ni. Ya. Oh, kakak. Tua. Oh, alah. Pun dapat kat air. Kenapa tak tembak? They good. Tak tahu. Tapi pin 15 je. Pakai Scar. Ya. Aduh. Ah. Ula orang pakai. Ti. Aku tengah tarik sniper. Ah, legal. Ti. Allah. Eh, babi dia luar. Lega. Rapat pun robot. Tak kena. Okay. Tak nampak. Tak nampak? Tak. Allah, aku tengah kejar dia orang lemes. Lemes.
apalah benda ni. Main-main je lah. Ha tu, bau keluar. Eh, start Bot, dia blok aku. Alah. Intan ni body. Makan ni. Bot lambat aja bot. Allah, siapa item mess? Mission failed. Matilah kau orang, budak tok dah sampai. Kenapa cakap koyak? Entah, tiba-tiba dah menang-menang tu kat koyak. Dia di sini, koyak. Sik lah. Bot! Amal, sini lah, Amal. Ya, dia nak menang ni. Nak mini punya pasal kan? Thank you. Hah, dia mati? Ayam! Yalah. Kamal, sini Kamal. Nampak lah Kamal. Dia main top ni. Dia main top apa benda? Gacha sniper. You gacha sniper? Tak. Ayah. Jangan tak ada gila, aku sniper laju. Kau ni Kamal. Ah, dah ada mati. Mamak, mamak kena boom. Tak, tapi dia. Mati bawah, macam mana? Aku jaga bawah. Mission failed. Wow, Aki Pro masuk. Mana Aki Pro? Mak, all revamp macam ni. Pro B. Pro B, BB. Let's go. Oh, bodoh, bodoh dia ni main melee bosan. Dekat LLLL. Mana ada tipu. You. Dekat kau. Tu. Mati. Kat mana? Habis lah. Nanti MVP. Habis lah. Kau kasi dah situ lah. Lah asal masuk semua dia ni. Tak apa masuk. Babu. Sini ada satu. Eh, babi balik lah! Laju deh! Sniper aku! KPPL! 25-15. Main apa sekejap? Aku tolong kau gila! Sebab! 25. Oh, yo! Main pre! 5-15, okey tu. Tak! Tak apa? Okey tu! Bising dengan Kamal! Biar lah dia! Kau skor kau ke? Dia sniper 1 hit ke? Aku sniper... Tak macam skor kau! Skor dia! Ya, Kamal! Tak biar bot tu! 25-25 dah okey lah tu. Tak biar dia. Nak bising apa lagi. Bukan bising aku. Tak. Bah bot. Kita orang backup bot. Mana Aci. Dia sniper 1 hit. Entah. Main tak. Main 1 hit juga lah. Pakai 2-4. Bot. Tornado bot. Tu. Mbak aku pakai main. Tun. Tan tan ti. Aku yang gila dia. Bodoh lah. Bodoh apa? Aku tolong kau. Bodoh ni ya? Bodoh you. Ni kan Wak. Kau tengok aku balik boom dapat. Nampak? Tak guna lagi mili. Dapat pergi 2 orang, 3 orang. Dah sama budak bapa. Bapa hiasan ni lah. Beli buat 3 budak. Biarlah. Masa apa? Berbaloi. Bodoh lah, top bot. Kau jaga lah, top! Tak jaga. Tak, kau sniper tak. Lah, top. Tak, bot jaga bawah. Fan, tak, dia tak nak keluar. Aku datang ke dia. Tanggang. Pergi ke Facebook. Mili lah salah. Dia kat mana? Mili only lah, wey. No, Dian. And kat... Allah, dia main boom lah. Dian, Dian tu dah. Wuih, bawah dah ada lah. Go set bomb lah, go. Okay, nak aku kat bunuh bawah tu. Tung. Hei! Dekat ni? Mission accomplished. Mati. Metros is dead. Jesus back. Tak boleh muka mana, tak tahu. Tak boleh muka mana. Eh, 10. Tad! Eh, gila. Eh, maaf. Bo nak reload. Gatau kita ke?
So kita dua. Ayah dah lah. Habis lah nak MVP. Tak apa, tuan siapa tengok, tuan siapa. Hunter! Hunter minyak ni bukan ni, apa? Mission failed. Bukan fan you. Sama juga fan kan. Sekarang yang main. Boleh ngak? Ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting. Asal kita pakai YouTube. Awesome. Eh, ramai ya kak? Kak ada empat lah. Kak ada empat lah. Mati ke? Dah. Anak lah MVP je. Nak main dengan bot. Anak bot dah nak main. Okay, bye. Kacau aku ni, kena makan lah. Tengok, dua sapu, dua sapu. Sikit-sikit ke dia. Main. Oh, main sniper. Tak one hit lah, weh. Mana Haji? Tak main one hit. Ah, betul lah.